Bang yang bawa awak ni, macam mana mula-mula? Macam ni tuan, dia Facebook saya. Lepas tu saya minta nombor WhatsApp dia. Lepas tu lepas minta nombor WhatsApp apa benda semua, okey lah, saya setujulah dengan dia tawar sejumlah duit macam tu. Lepas tu dia cakap semua perjalanan dia tanggung, makan semua apa benda semua. Lepas tu dia cakap jumpa dia dekat KL. Lepas tu bila saya sampai dekat KL, dia cakap dia dah naik flight awal sikit, dia cakap jadi jumpa dia kat Bangkok. Jadi saya pun percaya je lah dia. Lepas tu saya pergilah dekat Bangkok naik flight. Bila sampai dekat Bangkok, jadi dia cakap naik kereta pergi dekat satu tempat. Jadi saya pun tanya kat mana. Dia cakap dekat Thailand juga. Dia cakap macam tu, perjalanan ambil masa dalam 12 jam. Jadi saya tak tahu tempat tu kat mana. Dia ada kat Bangkok tak? Tu waktu sampai Bangkok tu dia ambil ke siapa ambil? Tak ada, dia suruh naik Grab. Naik Grab? Haa. Dari Bangkok ke? Dari Bangkok. Sekarang ni saya rasa dekat yang hotel saya duduk tu, dia cakap Chiang Rai. Lepas tu tiba-tiba dia cakap duduk hotel tu sehari lebih. Lepas tu dia cakap ada kereta nak mari ambil. Dia cakap ikut je lah yang kereta tu datang ambil. Dia cakap lepas tu tiba-tiba kena lintasi apa sungai tu kan. Sungai tak tahu, saya tak tahu sungai apa tu. Lepas tu saya tanya dia kenapa mesti kena lalu sungai. Dia cakap tak apa, awak ikut je. Saya pun tak fikir panjang, saya ikut. Sekarang ni saya dah 2 hari dekat. Awak jumpa dia kat mana? Awak waktu kat sungai tu dia ada lah? Tak ada tuan. Saya gerak sendiri. Ada dia suruh ikut orang, dia suruh ikut orang Thailand tu yang uruskan perjalanan saya tu juga. Jadi sekarang ni tuan, saya tak tahu nak cakap macam mana tuan. Jadi sekarang ni saya dah 2 hari dekat hotel. Lepas tu saya tanyalah kenapa tak gerak lagi ke tempat yang nak ambil sepepak tu. Sekarang ni perjalanan saya dah 5 hari tuan. Jadi saya tak tahu dia nak bawa saya ke mana ni. Jadi tadi saya tengok-tengok Facebook, banyak berkenaan dengan Myanmar, pemerdagangan manusia. Jadi tu saya nak hubungi tuan tu. Saya tak tahu tuan nak cakap macam mana ni. Awak ni umur berapa? Saya 28 tuan. Saya tak research dulu tuan. Saya tak baca langsung. Bukan, awak tak pernah dengar ke cerita ada masalah pemerdagangan manusia, orang bawa lari pergi Myanmar ni? Awak tak pernah dengar ke? Awak pernah dengar? Tak pernah dengar tuan. Saya tak tahu tuan. Saya kerja sendiri tuan. Saya kerja mesin rumput. Lepas tu buat Foodpanda. Awak tak pernah dengar ada masalah pemerdagangan manusia, orang kena pukul dekat Myanmar semua ni, orang kena paksa tipu, jadi scammer? Tak tahu? Tak tahu. Tadi baru saya baca dekat Facebook, Barulah saya tahu tuan. Mak ayah saya semua dekat Kuantan, dia orang tak tahu tuan. Sebabnya macam ni tuan, sebabnya dia cakap pergi perjalanan 3 hari je. Lepas tu mungkin mak ayah saya pun yalah risaulah kalau saya pergi jauh kan. Jadi dia tak bagi tahulah dia. Saya pun dah ada isteri anak 2 tuan. Isteri awak tahu tak awak datang ni? Tahu tuan. Tu dia tengah tak keruan lah tu tuan. Sebabnya saya janji 3 hari je dan ni dah 5 hari. So dia pun dah tak bagi dah sebelum saya bagi. Sebelum saya pergi tu dia tak ada cakap pula lah yang pemulangan manusia ni. Dia cakap confirm ke nak pergi ni. Dia cakap, maksud saya cakap confirm lah, saya cubalah 3 hari nak pergi. Dia kata awak kalau boleh, awak lari keluar dulu daripada hotel tu, pergi tempat lain dulu. Nanti kita akan cari jalan untuk awak masuk balik. Jangan duduk hotel tu, sebab nanti sindiket tu akan bawa awak ke tempat lain. Dia nak jual awak, awak tahu tak?